saya hendak kerajaan yang ada pada hari ini bukan sebuah kerajaan yang wujud atas perasaan sentimen saja, tetapi kita mesti sebuah kerajaan for the future, maknanya hari ini dan untuk masa depan. Kerajaan meluluskan peruntukan untuk pembesaran Hospital Pulau Langkawi melalui pembinaan bangunan tambahan dengan kos RM500 juta. Kita juga akan menyediakan full playing patient, iaitu untuk pelancong-pelancong dari luar negara dalam bentuk healthcare tourism. Kerajaan juga meluluskan dalam rolling plan RMK 11, pembinaan baru kuarter dan integrasi daerah Langkawi bagi petugas-petugas kesihatan dengan jumlah sebanyak 135 juta. Di bawah rolling plan ketiga juga, kerajaan meluluskan pembinaan balai bomber dan kuarter Padang Mat Sirat Langkawi dengan kos sebanyak 30 juta. Keempat, kerajaan juga meluluskan naik taraf jalan persekutuan Bulatan Airport Pulapol dengan kos sebanyak 50 juta. Dan kerajaan telah meluluskan peruntukan 600 juta di bawah rolling plan ketiga RMK 11 untuk projek pembinaan off-river storage Padang Mat Sirat Langkawi bagi mengatasi kekurangan sumber air di Langkawi sehingga tahun 2040. Pengumuman yang saya buat hari ini, saya percaya cukup membawa pengertian kepada rakyat Pulau Langkawi dan Kedah bahawa komitmen kerajaan kepada Pulau Langkawi dan Kedah akan berterusan pada masa-masa yang akan datang.